Assalamualaikum, nama saya Muhammad Haris Razlan. So hari ni saya akan share sikit lah cara-cara nak guna kamera DSLR ni untuk pengguna-pengguna yang baru nak up ataupun beginner lah orang panggil. Okay, so first sekali, kalau korang nak bagi gambar korang tu lawa, korang kenalah fokus tiga benda ni, iaitu ISO, aperture dan juga shutter speed. Tiga benda ni korang kena fokus dulu, tapi sebelum tu korang kena setkan dekat setting kamera korang jadi mode manual. Barulah korang boleh fokus dekat tiga benda yang baru saja saya bagi tahu tadi, iaitu ISO, aperture dan juga shutter speed. So kita pergi dekat ISO dulu guys. ISO ni korang kena setkan based on suasana dekat mana korang nak snap gambar tu. Contohnya dekat luar rumah ke, ketika apa tu panggil lah, cuaca panas, panas terik. So dekat situ korang kena setkan ISO rendah, iaitu 100 hingga 200 range dia. Okay, so sebab kita guna ISO rendah ni untuk natural light, iaitu cahaya matahari. So lagi satu contoh pula, ISO tinggi. So ISO tinggi ni pula kegunaan dia ketika suasana gelap ataupun malam lah, senang sikit. Okay, so kita dah settle dekat bahagian ISO pula, jom kita pergi dekat bahagian aperture. Okay, so aperture ni kalau korang nak set, dia ada huruf F, iaitu aperture lah. Dekat display kamera korang ataupun dekat time korang tengok guna viewfinder, iaitu dekat sini viewfinder. Okay, so nak setkan aperture ni pula, kegunaan dia semakin kecil nombor tu, semakin blur lah background gambar tu. Okay, so kalau makin tinggi, so makin tinggilah dia punya background tu, makin clear lah. Okay, so dekat sini kalau korang nak portrait, korang gunalah ISO rendah. Okay, so kita dah habis kat sini, jom kita sambung yang last sekali, iaitu shutter speed. Shutter speed ni geng, senang je. Kalau korang nak ambil gambar yang bergerak, contohnya kereta ataupun motor, korang kenalah guna shutter speed rendah. Sebab bila korang guna shutter speed rendah, semakin banyak cahaya masuk, semakin banyaklah motion yang dihasilkan. So, manakala shutter speed yang tinggi ni pula, dia menyebabkan cahaya kurang masuk dan menyebabkan gambar akan jadi gelap. Okay geng, kita dah habis belajar cara-cara guna kamera DSLR ini. So lepas ni korang dah pandai lah nak ambil gambar yang lawa-lawa. So bolehlah korang belagak sikit dekat member-member korang tu. Okay geng, itu saja daripada saya. Lan, Assalamualaikum. Gerak dulu.